Seramai 153 individu menerima darjah dan pingat kebesaran negeri yang disampaikan oleh Yang di-Pertuan Negeri Tun Perhin Sri Abdul Taib Mahmud pada Majlis Istiadat Pengurniaan di Astana Negeri Petra Jaya, Kuching. Mendahului senarai penerima ialah Dr. Albert Wong Si Heng yang menerima darjah Yang Mulia Bintang Sarawak, Pegawai Bintang Sarawak, PBS. Turut menerima darjah yang sama Dr. Jong Yuan Sun dan Ahsan Mohamad. Sementara itu, 13 orang penerima darjah utama Yang Amat Mulia Bintang Kenyalang Sarawak, Pegawai Bintang Kenyalang, PBK. 24 orang penerima pingat pentadbiran awam, pingat perkhidmatan bakti, PPB, 14 lagi penerima menerima darjah Ahli Bintang Sarawak, ABS. Manakala 29 penerima darjah Ahli Bintang Kenyalang, ABK, 31 orang penerima pingat perkhidmatan terpuji, PPT, dan 39 penerima darjah Bentara Bintang Sarawak, BBS. Turut hadir isteri Yang di-Pertua Negeri, Tok Puan Datuk Petinggi Ragat Kurdi Taib. Rakyat di negeri ini, khususnya di Miri, diseru agar bijak memilih pemimpin untuk menyuarakan sebarang cadangan dan permasalahan dalam memastikan masa depan bandaraya itu terus diperjuangkan. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, beliau komited untuk membantu memajukan Miri bersama Wakil Rakyat Barisan Nasional, BN, selaras dengan rancangan pembangunan yang dirangka. Tapi yang penting ialah kita ada pemimpin yang boleh memikir mencari dana untuk membangunkan Miri. Saya fikir Mun Miri, wakil rakyatnya BN, mari dah siap Dato'. Sayangnya tidak ada nak wakil kita, tapi si pandai neraka di parlimen. Ialah masalahnya, he cannot bring subject of Miri in parliament. You have to speak in parliament. Dan saya harap Sebastian akan berucap di parlimen untuk orang Miri. Beliau berkata demikian pada program Harmony Night United We Stand di Miri. Katanya gabungan calon berpengalaman dan baharu bagi memenangi kesemua 31 kerusi parlimen dalam pilihan raya umum ke-14, satu langkah tepat sebagai persediaan negeri ini melangkah ke era ekonomi digital dan ke arah negeri termaju menjelang 2030. Justeru beliau berharap perpaduan sedia ada akan terus diperhebat dalam memastikan BN mampu memenangi semua kerusi yang dipertandingkan pada PRU14. Ketua masyarakat yang berperanan sebagai ejen penggerak di peringkat akar umbi akan terlibat dalam perancangan pembangunan kawasan luar bandar menerusi makmal projek agensi pembangunan tanah tinggi HDA. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugah Embas berkata pelbagai projek pembangunan di kawasan HDA telah dirancang bagi manfaat bersama yang akan melibatkan kerjasama daripada ketua masyarakat serta agensi-agensi kerajaan dan swasta. Beliau berucap pada majlis makan malam bersempena seminar khas ketua masyarakat, ketua kaum dan pertubuhan bukan kerajaan di kawasan agensi pembangunan tanah tinggi di Miri. Justeru beliau menyeru agar ketua masyarakat menyampaikan maklumat tepat kepada masyarakat setempat mengenai perkongsian yang diperoleh pada seminar berkenaan. Teks ucapan beliau dibacakan oleh Ahli Dewan Undangan Negeri Mulu, Datuk Gerawat Gala. Pada seminar itu, sebanyak 7 agensi berkongsi maklumat mengenai potensi besar kawasan HDA untuk dibangunkan kerana ia memiliki keunikan landscape dan sumber asli yang masih belum diterokai sepenuhnya. Institut Kemajuan Desa atau INFRA Cawangan Sarawak di Kota Semarahan akan memulakan pengambilan program Diploma Pentadbiran Luar Bandar pada September ini. Menurut Timbalan Ketua Setiausaha Bahagian Dasar Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah, Norrison Ramli, kira-kira 6,000 pengerusi Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK di negeri ini akan mendapat manfaat daripada program berkenaan. Beliau memberitahu program peringkat diploma tersebut diperkenalkan bermula tahun ini bagi meningkatkan tahap profesionalisme mereka.
Sebelum ini, pengerusi JKKK hanya mengikuti program sijil tadbir urus desa. Norisan memberitahu demikian pada sidang media selepas menyertai tinjauan mesra oleh Menteri Kerja Raya, Datuk Seri Fadilah Yusof ke projek tersebut. Sementara itu, Datuk Seri Fadilah berkata projek tersebut dijangka siap sepenuhnya pada Jun ini. Pembinaannya yang sudah mencapai hampir 90% siap kini menjurus kepada kerja-kerja peringkat akhir. Sebelum ini, projek tersebut dijadual siap pada Februari lepas walau bagaimanapun mengalami sedikit kelewatan berikutan faktor teknikal dan cuaca. Bidang Pendidikan dan Latihan Teknikal dan Vokasional TVET di bawah program Latihan Giat Mara akan diperluaskan ke peringkat komuniti perumahan rakyat di seluruh negara. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Sektor Pembangunan Latihan Keusahawanan dan Kerjaya Giat Mara, Ahmad Hamdi Ibrahim berkata, bidang latihan TVET dipilih selaras dengan usaha kerajaan untuk memperkasa bidang itu ke arah melahirkan tenaga kerja berdaya saing. Ujar beliau, Giat Mara melalui program Skills to Society yang telah dijalankan di beberapa komuniti sejak 2016 merupakan usaha untuk memupuk minat masyarakat terhadap bidang TVET. Beliau berkata demikian pada majlis graduasi Giat Mara 2018 di bangunan lama Dewan Undangan Negeri Kuching. Seramai 594 graduan dari 27 buah Giat Mara di seluruh negeri menerima sijil masing-masing. Setakat ini, sebanyak 72 kursus ditawarkan di 30 pusat Giat Mara seluruh negeri. Baik, saudara, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini.